Barah World Culture ni dah pun masuk dalam industri game. Kan baru-baru ni Assassin's Creed dilancarkan oleh company ataupun developer dia yang bernama Ubi Lembut ataupun Uh, Ubisoft kan yang mana mereka mengeluarkan Assassin's Creed Shadow berlatar belakang kan tentang sejarah Jepun sejarah lampau Jepun sekitar abad 15 ke 17 semasa pemerintahan Oda Nobunaga benda itu adalah satu sejarah yang sangat bagus dan dinantikan dinanti oleh peminat-peminat permainan -peminat video setelah sekian lama akhirnya Ubisoft mengeluarkan juga permainan ini tapi still mendapat isu yang sangat besar kerana apa? salah satunya adalah disebabkan oleh main karakter kepada Assassin's Creed Shadow ini dicipta sebagai seorang lelaki berkulit hitam dan kalau kita lihat ubi lembut sendiri dia mengeluarkan akan kenyataan yang mereka menghasilkan permainan ini secara historical accurate ha, tapi adakah itu betul? sebenarnya iya sebenarnya ironinya betul sebenarnya kalau kita perhatikan kalau kita baca semula sejarah tentang Oda Nobunaga memang ada diceritakan yang bahawasanya sekitar abad ke-15 datang seorang lelaki Afrika berkulit hitam dia dilantik menjadi samurai oleh Oda Nobunaga sendiri tapi yang menjadi isu yang lebih besarnya adalah kenapa meletakkan dia lelaki Afrika itu yang kita kenalinya sebagai Yasuke kenapa meletakkan dia sedangkan di Jepun banyak lagi nama-nama ataupun samurai-samurai besar lain yang kita boleh letakkan apa saja sejarah yang dia ada selain daripada dia dianggap sebagai orang luar Jepun pertama menjadi samurai tapi sekadar itu saja tidak ada tidak ada peristiwa-peristiwa besar berkaitan dengan dia dia berkhidmat bersama Oda hanya dalam tempoh setahun saja itu pun selepas mereka diserang dan kemudian Yasuke menyerah diri tapi kita still tak boleh nak menafikan tentang sejarah ataupun fakta ini walaupun still ada perdebatan mengatakan tentang adakah benda ini betul ataupun hanya Kara fiksyen semata-mata ada sejarawan mengatakan betul ada sejarawan mengatakan itu hanyalah secara fiksyen tapi anda kata kalau ianya betul kenapa meletakkan Yasuki Okay, kalau lah mereka mengatakan sebab kita nak membawa era Oda Nobunaga takkanlah hanya dia saja pahlawan samurai yang ada kan kita boleh ambil contoh seperti Toyotomi Hideyoshi iaitu adalah seorang samurai yang sangat hebat dan juga general kepada Oda Nobunaga better kau ambil dia daripada kau ambil Yasuki lebih masuk akal lagi-lagi Yasuki ni pula dalam game ini menggambarkan dia seorang pahlawan ataupun samurai yang membunuh orang Jepun sendiri. Kau menceritakan tentang sejarah Jepun tapi kau membawa masuk satu watak berkulit hitam yang bukannya pure Jepun. Dalam game itu dia membunuh orang Jepun. Tak ke itu satu benda yang ironis. So kalau kita keluar daripada Assassin's Creed, Sony mengeluarkan satu permainan yang kita namakan dia sebagai Concord. Penghasilan Concord tu saja menelan belanja sekitar 500 juta US dollar. Dalam tempoh 14 hari saja, 2 minggu saja, permainan itu dihentikan disebabkan oleh faktor tidak ada pemain yang nak main game tu. Salah satu sebabnya boleh jadi disebabkan oleh faktor betapa banyaknya gender work yang dimasukkan dalam game tu kalau kita perhatikan ada lesbian ada gay, ada isu perkauman ada etnik yang dimasukkan, malahan dalam konkot juga, mereka sengaja mencipta watak yang sehodoh mungkin atas faktor apa? kerana mereka beranggapan yang standard beauty merupakan suatu diskriminasi terhadap golongan-golongan yang hodoh, tapi still kita kena berlaku adil lah, sebagai contoh uh, Assassin's Creed Shadow, walaupun uh, kita mengatakan dia memiliki unsur-unsur woke yang cukup banyak kan, tetapi adakah ianya buruk? secara asasnya tidak, uh, tapi kita kita still tak boleh nak ketepikan fakta bahawasanya game itu mengandungi agenda work. Kalau andai kata uh, setelah sebulan ataupun dua bulan ataupun lima bulan ke depan keluar uh, mengatakan yang permainan ini laris terjual sekitar 10 hingga 20 juta kopi, aku tak terkejut sebab memang game dia menarik. Kalau kita sebut pula tentang Concord, walaupun dalam tempoh dua minggu saja bertahan sebelum ianya dihentikan, tetapi adakah betul isu work culture merupakan punca utama game itu jatuh? Kalau kau tanya aku sebenarnya belum tentu. Tak semestinya. Sebab kalau kita perhatikan, dia ada banyak kelemahan kelemahan tersendiri memang game itu sendiri dah buruk kau bayangkan game ini kau perlu mengeluarkan sekitar 40 dolar lebih kurang dalam 150 ke 200 ringgit untuk kau beli game ini yang mana game ini memiliki gameplay yang seakan-akan Overwatch yang seakan-akan Valorant yang mana Overwatch dan Valorant itu dipasarkan secara percuma jadi daripada engkau main game kau nak lebih baik kau main Overwatch dah tentu-tentu ramai orang yang main lebih baik kau main Valorant dah tentu tentulah lebih baik kalau kita perhatikan banyak je game-game dan juga filem yang memasarkan agenda woke ini memiliki kegagalan yang agak besar. Sebenarnya woke culture ni dah wujud lama dah sejak daripada tahun 1930-an lagi yang mana pada waktu itu adanya satu gerakan Stay Woke. Tujuan gerakan itu adalah untuk memberi kesedaran tentang diskriminasi yang dihadapi oleh golongan-golongan kulit hitam. Agenda woke pada waktu itu dia tidaklah se agresif seperti sekarang. Kalau kita lihat dalam industri perfileman, kan kita ada Disney mereka mengeluarkan Snow White di mana dalam Snow White itu mereka sanggup untuk mengubah penceritaan Snow White itu supaya mereka dapat memenuhi agenda work culture yang mereka pegang selama ini tapi walaupun gagal kenapa mereka masih lagi meneruskan agenda ini jawapannya simple je keterpaksaan dan juga dipaksa ok benda ni bermula disebabkan oleh satu istilah yang kita panggil dia sebagai ESG lah yang mana ESG ni merupakan satu bentuk penanda aras untuk menentukan sesebuah company itu sama ada ianya memenuhi standard environment social dan juga governance apa kepentingan ESG ni jawapannya penting untuk menarik investor so macam mana nak penuhi standar ESG ni ha, maka dari sinilah mereka ada satu uh, standar baru yang kita panggil dia sebagai DEI iaitu diversity equity dan juga inclusion jadi dengan pengenalan DEI inilah bermulanya gerakan-gerakan work culture yang sangat-sangat ekstrim ditambah lagi di Eropah golongan-golongan work culture ni sangat diangkat tinggi dan juga banyak company-company yang sanggup memberi sokongan yang sangat luar biasa kepada mereka kepada golongan-golongan ini salah satunya adalah Sweet Baby apa yang Sweet Baby ni buat? Sweet Baby ni walaupun dia ditubuhkan pada tahun 2018 tapi dia memiliki pengaruh yang cukup besar dalam industri hiburan. Sweet Baby ni adalah sebuah syarikat perundingan yang mana mereka akan bekerjasama dengan syarikat-syarikat besar untuk menghasilkan projek yang memenuhi standard-standard DEI. Adakah semua company perlu bekerjasama dengan Sweet Baby? Sebenarnya tidak perlu, tetapi mereka ibarat dipaksa bekerjasama disebabkan oleh faktor pengaruh besar Sweet Baby itu sendiri. Ane kata sesebuah company itu dia menolak untuk uh, bekerjasama dengan Sweet Baby, maka media masa akan mengeluarkan artikel-artikel fitnah dan juga artikel-artikel palsu untuk menjatuhkan sesuatu projek itu. Dan benda ini sebenarnya telah pun berlaku. Salah satu yang menjadi mangsa dia adalah Black Myth Wukong iaitu adalah sebuah game yang dibangunkan oleh Game Science iaitu sebuah company daripada China yang mana mereka secara jelas secara keras dia menolak untuk bekerjasama dengan Sweet Baby. Dan apa yang berlaku kepada Black Myth Wukong? Black Myth Wukong mendapat kritik yang sangat liar, mendapat rating yang sangat rendah daripada media masa. Tapi itu hanyalah media masa. Kalau kita lihat sekarang, Black Mist Wukong telah pun terjual lebih daripada 25 juta kopi. Yang mana angka tu sebenarnya sangat besar. Kalau nak dibandingkan dengan game-game popular yang lain seperti Marvel Spider-Man 2 hanya sekitar 11 juta kopi. The Last of Us 2 terjual sekitar 10 atau 11 juta kopi juga. God of War Ragnarok terjual hanya sekitar 15 juta kopi. Tetapi Black Mist Wukong 25 juta kopi. Akhir-akhirnya, pemain juga yang akan menentukan sama ada game itu berkualiti ataupun tidak. Sebenarnya tak ramai pun yang kisah kalau nak kata kisah mungkin macam kita orang yang ada agama kan agama Islam sebab kita menolak especially tentang isu LGBT dan sebagainya tetapi untuk orang luar orang yang bukan Islam orang yang tidak beragama mereka tak kisah pun ah, malahan ada je game yang sebenarnya dia tidak ada pun work culture yang berat mungkin disebabkan faktor hater ataupun disebabkan ada sedikit saja sisipan maka mereka menggelarkan game itu work culture yang berat tapi kalau kita nak sebut pula tentang orang yang ekstremis terlampau tentang work culture pun ada isunya juga mereka mengatakan mereka memperjuangkan hak kesamarataan tetapi tapi apabila orang normal yang macam kita menyuarakan pendapat apa yang mereka buat? Mereka menggelarkan kita seksism, mereka menggelarkan kita homofobik dan sebagainya. Jadi di mana kesamarataan itu? Itu lebih kepada satu bentuk hipokratik dan mula timbul persoalan sama ada siapa yang mendiskriminasi siapa? Adakah kita mendiskriminasi diorang ataupun mereka yang mendiskriminasi kita?